dalam cuburi dalam bisnes 4 years lah, buat 4 years King, buat 7 years. Alhamdulillah, pencapaian di dalam saya punya bisnes lah meningkat. Apa? Sebab saya ada satu masalah yang jelas. Siapa pernah dengar smartphone? Ada tak kita gambaran? Ada tak? Sebab tu setiap target kita, setiap impian kita every year, you kena ada smart goal. Apa tu smart goal? Ialah pertama, you punya smart goal mestilah, you punya goal mestilah spesifik. Contoh kan? Okay, Jim. Jim Aladdin. You, satu teko tu kan? Jumpa teko tu kan? Okay, Jim kata, terima kasih. Kalau nak akan dapat bebas aku, aku dapat tunaikan. Apa impian you? Apa you nak request impian kat saya? Kejayaan. Alif. Alif. Duit lah. Duit. Berjaya dalam property. Dalam usia ni nak jadi jutawan. Nak jadi jutawan. Puan bos? Saya nak RM500,000 commission. Commission. Plan macam ni. Dan kita kecil, dan satu, apa cita-cita awak hari ni? Contoh kan? Nak jadi apa? Askar, sebab askar. Cita-cita, the goal kan? Kita sedar tak sedar, actually kita memang tak tepat. Sebab apa? Kita tak ada spesifik. Contoh tadi nak kesenangan. Dia nak RM500,000. Boleh saya tahu dia bila? Financial freedom. Dari segi apa? Habis bahasa hutang je ke? Relax je, duit masuk. Ataupun macam mana? Nak RM500,000. Okay, measurable. Boleh tak? Kalau cakap, saya nak RM50,000. Boleh dinilai dengan kita punya business atau kita punya capability kita. Kita kena tengok balik. RM500,000 mungkin boleh capai. Okay? Tengok capability kita dengan kita punya planning, kita punya business kan. RM50,000,000 boleh capai tak? Mungkin boleh, tapi kita kena tengok balik keupayaan kita kan. Kemudian, yang keempat, realistik. Nak kahwin dengan anak raja. Realistik ke believable? Time. Lama yang fail ni. That's why, the process lah. By the end of sekarang ni May, December lebih kurang, ada berapa bos? 7 bulan. Tak. Ada apa? 7 bulan. 7 bulan lah. 7 bulan kan? 7 bulan, tolak puasa, tolak raya. 5 bulan. 5 bulan kerja. What is your target? Nampak tak? Sebenarnya kita, dalam bisnes ni, kita kena tolak sekali dengan kita punya hari malas kita. Hari kita down, hari kita raya, puasa, semua tu affected. That's why planning tu memang sangat penting. Planning, and then after planning, planning lagi. After planning, planning lagi. Sebab saya rajin, saya bangun pagi, saya buat kerja sungguh-sungguh, saya tak give up. Saya down cepat up. Orang sukses dia tak ada give up, dia get up. And then realistik, benda tu realistik tak? RM500,000 setahun. Okay, realistik 7 bulan. Tak ada lagi 7 bulan I boleh work out. Realistik. You buat satu impian you dan you kena pecah benda ni. InsyaAllah memang boleh cik. Kita clear dengan lima selamat ni. Kita mesti satu benda ni. Crystal clear. Kalau kita tak crystal clear, tu yang habis semua tu. Saya nak menyenangkan ibu bapa saya. Macam mana? Kita tengok mak kita pun dah senang. Sebab tu kena detail. Saya nak menyenangkan ibu bapa saya dengan memberi buang bulan-bulan RM10,000. Contohlah. Senang juga. That's why specific.